itu atas peluang diberikan kepada saya untuk menyertai perbahasan uh, ke atas IUU Akta Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Suhakam Pindaan 2023 pada petang ini. Pertama, saya mengalu-alukan IUU ini dibentangkan pada hari ini sebab saya rasa ini antara reformasi institusi yang dijanjikan oleh Pakatan Harapan sebelum ini dan kerajaan perpaduan yang kita ada telah melaksanakan salah satu reformasi institusi yang dijanjikan sebelum ini untuk kebaikan institusi kita menambah baik sebuah hakam saya nak kata hak asasi manusia di Malaysia adalah berlandaskan perlembagaan persekutuan perlembagaan persekutuan kita di antara artikel 5 hingga 13 menggariskan hak asasi bagaimana hak asasi manusia dipelihara dan terjamin oleh Supreme Law kita, undang-undang tertinggi kita. Sebab saya dengar tadi ada ahli yang berhormat yang kata ada kebimbangan. Hak asasi kita berlandaskan negara asing, negara barat. Tidak. Kita berlandaskan Perlembagaan Persekutuan sebagai undang-undang tertinggi kita. Dan saya juga ingin memohon pengesahan daripada kerajaan bahawa laporan suhakam akan dibentangkan ataupun laporan tahunan suhakam akan dibentangkan dan dibahaskan setiap tahun. Tahun ini kali kedua. Tahun pertama ia dibentang dan dibahaskan adalah tahun 2019. Jadi ini satu amalan yang baik yang perlu kita teruskan untuk memastikan bahawa keadaan ataupun tahap hak asasi manusia di Malaysia sentiasa diangkat ke tahap yang lebih tinggi. Datuk yang ditua, saya ingin mohon izin untuk bincangkan seksyen 5 terutamanya berkaitan dengan subseksyen 53 berkenaan dengan penyertaan ataupun memastikan bahawa sekurang-kurangnya seorang ya seorang daripada kalangan orang kurang putak, uh, orang kurang upaya dimasukkan dalam suhakam saya menyambut baik saya rasa ini peluang yang kena ada kepada golongan ini mereka tidak dipinggirkan, tidak ditolak ke arus perdana dalam kita membincangkan hak asasi manusia Dan sebagai golongan uh, OKU, mereka sebenarnya lebih memahami, mereka sendiri uh, lebih mengetahui apa yang sepatutnya Dan saya yakin ada di kalangan uh, OKU kita yang mempunyai kelayakan yang separa Yang boleh uh, melaksanakan tugas dengan baik seperti mana anggota Suruhanjaya yang lain berkenaan dengan seksyen 5 sub 3 akta induk terutamanya di bawah 3B yang dimasukkan yang baru dimasukkan selepas pindaan ini yang melibatkan mereka yang terlibat secara aktif dalam politik dan berdaftar dengan mana-mana politik tidak boleh dilantik sebagai anggota suranjaya saya nampak ada dua maksud yang berbeza di sini satu terlibat secara aktif dalam politik ia mungkin membawa maksud bahawa seseorang itu banyak menyertai kegiatan aktiviti ataupun pegang jawatan yang penting. Yang kedua, tan berdaftar dengan mana-mana parti politik. Apakah berdaftar tu membawa maksud ahli kepada mana-mana parti politik? Ingin saya mencadangkan begini. Kalau setakat ahli yang tak aktif, tak kira parti mana, sebelah kerajaan atau sebelah pembangkang, kalau setakat ahli saja, saya tak nampak ada masalah. Sebab kebebasan untuk kita menyertai mana-mana kesatuan terjamin. Di bawah artikel 10 Perlembagaan Persekutuan. Kalau dia setakat ahli biasa saja, saya rasa tak ada masalah. Sebab ramai uh, anggota Suruhanjaya Perkhidmatan Awam kita, anggota saja. Mereka tak pegang jawatan. Tak terlibat dalam apa-apa aktiviti. Uh, politik. Parti politik. Jadi, ia perlu dibezakan. Tetapi sesiapa yang ada jawatan penting, dan secara aktif menyertai. aktiviti politik tidak sepatutnya sama juga peguam yang nak dilantik menjadi ahli jawatan kuasa bahagian kawasan dan sebagainya tak sepatutnya aktif. Jadi, rule yang sama, patuan yang sama ataupun prinsip yang sama sebenarnya terpakai. Dan yang kedua, Datuk yang di Ketua, berkenaan dengan tata kelol, tata laku dan tribunal penyiasatan yang dimasukkan di bawah section 10A dan 10B, saya nampak ada keperluan untuk semak tak imbang. Dan ia adalah sesuatu yang tambah baik. Cuma saya nak tanya, pelantikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri tiga orang apabila kes dirujuk oleh menteri berkenaan. Maknanya penubuhan uh, penubuhannya tribunal tersebut oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan allow juga ditentukan oleh Yang Amat Perdana Menteri. Saya mohon supaya allow tu kita tetapkan satu kadar yang sama untuk semua orang. Yang keduanya saya mohon cadangkan supaya satu panel tribunal tak kira lah beberapa hmm. orang mungkin 10 orang ke dibentuk supaya tak payahlah setiap kali Perdana Menteri kita kena bentuk tribunal. Perdana Menteri banyak tugas lain. Jadi lantik satu panel, mungkin lima ke sepuluh orang. Dan panel ni setiap kali ada keperluan, mereka ambil tiga orang. Untuk untuk terlibat dalam kes yang melibatkan mana-mana anggota Suruhanjaya. Jaya. Jadi tak payah setiap kali kita rujuk kepada Yang Mak Buamak Perdana Menteri. Dan perkara terakhir, Datuk Yang Diptua, saya nak tanya. Walaupun pindaan ni kita sokong, dia tambah baik saya sebutkan di awal tadi tapi dia masih tak memberikan kuasa mendakwa kepada SUHAKAM. Apakah ada cadangan ataupun rancangan masa depan daripada kerajaan untuk membuat tambah baik seterusnya yang membolehkan sebab ramai kata apa nama kita tidak SUHAKAM tidak mempunyai taring kuasa untuk menguatkuasakan sesuatu ada tak cadangan ataupun rancangan dari pada kerajaan pada masa depan untuk membuat pindaan seterusnya dan memberikan kuasa tambahan kepada suhakam supaya hak asasi manusia di Malaysia dapat uh, dilaksanakan dengan dalam satu suruhan jaya yang lebih komprehensif mempunyai kuasa mendakwa yang lebih lengkap. Itu saja cadangan saya, Datuk Yang Dipertua. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat uh, Rasah. <coughs> ya Yang Berhormat silakan terus uh, kepada yang berhormat pasir mas.